Warga Kementerian Pembangunan Laut Bandar atau KPLB perlu melipat ganda prestasi kerja masing-masing bagi memastikan usaha membantu masyarakat luar bandar dapat ditingkatkan dalam bulan Ramadan ini. Menterinya Datuk Seri Dana Harun berkata, tuntutan beribadah perlu diseimbangkan dengan tugasan hakiki yang perlu dilaksanakan kerana kerja juga adalah satu ibadah. Tuntutan beribadah perlu diimbangkan dengan tugas hakiki yang perlu kita laksanakan. Malah kerja juga merupakan satu ibadah. Justeru usaha kita membantu masyarakat luar bandar perlu ditingkatkan dalam bulan yang mulia ini. Beliau berdemikian ketika berucap pada majlis perhimpunan bulanan dan berbuka puasa bersama warga KPLB di Putrajaya malam Isnin. Terdahulu pada majlis yang sama, beliau menyampaikan sumbangan kepada 215 individu terdiri daripada warga KPLB dan Jabatan Kebajikan Masyarakat, KEMAS, anak yatim, pengawal keselamatan serta pekerja pembersihan pejabat di KPLB.